Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Hari ni kita nak delivery sebiji ni. Kunci lagi. Kunci lagi milik Geran di tangan. Okey, Geran di tangan sekarang. Milik Sabaria bin Taha, okey. Dia pilih Saga Premium. Dia berurusan dengan saya bulan 1, bulan 3 dapat kereta. Alhamdulillah 2 bulan. Minta maaf sedikit kelewatan. Dia dah beli kereta, dapat kunci, dapat Geran di tangan, dapat duit. Duit nanti kita serahkan kat dia. Kita surprisekan kat dia. Okey. Sebenarnya berusan ialah suami dia, Ustaz Arifin. Jadi Ustaz Arifin ni, kita letak Geran di sini eh. Biarkan Ustaz Arifin ni on the way bersama dengan isteri dia. Okey. Dan kalau kita tengok ni, duit ni kita nak serahkan dia. Beli kereta dapat duit. Beli kereta dapat duit. Okey. So, daripada Jaya Motor. Okey. Siapa nak pegang kunci ni, komisen saya milik anda. 0176223458. Kita letak kunci ni di atas. Kita tunggu kedatangan customer dan kita dah siapkan kereta, kita dah siap kereta, kita dah siap semua kereta. Beli kereta dapat inter, dapat duit lagi. Macam mana beli kereta dapat duit? Jom kita bincang. Kita roja Azmi 0176223458. Saga nak buka kunci. Pelap. Okey. Ustaz Arifin on the way. Alright. Jadi kita dah siapkan kereta. Kita belanja sikit kereta dia. Okey. Alright. Okey, jadi kita tekan start. Okey, Proton pun dah start. Alright. Okey, jadi ini kereta Saga Basic. Alright, Saga Premium eh. Saga Premium. Kita dah siapkan semua yang paling penting. Komisen saya minta anda 0176223458. Hari ini volume kita semua sikit. Kita belanja RAM. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini kita nak serahkan kunci kereta Proton Saga Premium milik Ustazah Sabariah bersama dengan suaminya Ustaz Arifin. Okey, Ustaz Arifin ni berhubung dengan saya bulan 1 nak beli kereta. Hari ini kita serahkan Geran di tangan, kunci dan duit. Okey, kita serahkan duit. Kereta dah siap tuntut dan ini dah Ustaz Arifin. Hari ini baju yang dia pakai macam biasa baju bapak saya pakai. Okey. Yang paling penting Ustaz, senang tak berurusan dengan Azmi? Senang, sangat senang. Sangat senang, sangat dipermudahkan. Alhamdulillah. So, jadi daripada lepas tu kita tunggu kereta, kita siapkan tinted kereta sekali. Betul Ustaz? Ya, betul. Betul. So, dapat tak komisen saya bila anda? Dapat. Dapat. So, sebelum kita serahkan kunci kereta lagi, dapat tak harga pelepasan cukai? Dapat. Cakap kuat-kuat sikit Ustaz. Okey, daripada dapat, 10 dapat. Bintang. Daripada 10 bintang, berapa bintang nak bagi? 9. 9, tak bagi 10, tak nak bagi duit. Okey, dia saja gurau-gurau. 10 bintang daripada Ustaz. Ya, jadi kita serahkan kunci kereta. Ya, kita serahkan Geran di tangan. Ya. Dan kita serahkan satu. Duit. Dua. Kita tambah lagi terus. Berapa nilai dia? Komisen saya milik anda. 0176223458. Jom up tangan. Terima kasih Ustazah support sama, saya. Sama. Terima kasih banyak-banyak. Berurusan dengan Azmi. Ya. Terima kasih berurusan dengan Azmi. Alright.